Makanan berkhasiat dan kecergasan, kedua-duanya terkait dengan program makanan percuma di seluruh Indonesia. Program itu bertujuan meningkatkan mutu sumber manusia dengan menambah pengambilan makanan berzat. Dapatkah matlamat program itu dicapai? Suasana pagi riuh di Kampung Bojonggede di daerah Bogor ini. Ibu bapa menghantar anak-anak mereka ke prasekolah Sihat Ceria. Ditubuhkan pada tahun 2014, prasekolah ini unik, memberi penekanan khas kepada pendidikan dan bantuan kepada ibu bapa dalam menyediakan makanan berkhasiat untuk kanak-kanak. Yang tidak mampu, terus yang pendapatan orang tuanya yang kurang lebih dari di bawah 5 juta ya. Jadi kalau misalkan yang gajinya lebih tinggi, kita bikin subsidi silang, jadi membantu anak yang kurang mampu. Untuk menu pun seperti itu. Jadi misalkan anak ini orang tuanya tidak membawa, jadi ada orang tua yang memberi. Kita sebelum pendaftaran masuk sekolah nih, kita diadakan seperti home visit. Jadi kita datang ke rumah-rumahnya, kita bisa lihat kondisi rumahnya dan latar belakang keluarganya gitu. Dibiayai oleh Yayasan Kesihatan Ibu dan Anak, badan kebajikan ini juga berusaha menghapuskan kekurangan zat makanan di kalangan kanak-kanak di bawah umur 5 tahun dan juga di dalam kalangan masyarakat yang kurang bernasib baik. Programnya sekomprehensif itu, tapi menuntut komitmen orang tua. Gitu. Kan itu sampai snacknya kita atur, nggak boleh bawa snack yang nggak sehat, yang kayak gitu. Makannya juga, kalau di kota besar itu udah kita temuin dari beberapa tahun itu, tren obesitas itu selalu ada tuh di anak-anak PAUD kita. Itu kita dampingin juga untuk nutrisi gizinya gitu. Intan Hikmah tinggal tidak jauh dari prasekolah itu. 2 daripada 3 anaknya dihantar ke sini. Menu sehat itu diwajibkan bawa. Anak suka atau tidak suka wajib bawa. Nanti kan kalau semisal tidak suka itu nanti lama-lama jadi terbiasa. Seorang lagi ibu, Novi Rahmawati, berkata, pendekatan sekolah tersebut telah memberi manfaat kepada anak ketiganya. Anak yang pertama daripada 4 orang anak yang dihantar ke sana. Kalau dari pola anaknya jadi kelihatan banget dari kalau anak-anak saya yang lain seumuran mereka dulu itu badannya kecil-kecil sekali. Tapi kalau yang ini sehat, terus perkembangan badannya baik dan perkembangan otaknya juga lebih maksimal sih. Untuk pelajaran hari ini, kanak-kanak sedang mempelajari apakah yang membentuk diet berkhasiat. Dengan cara ini, ibu bapa dan anak-anak dididik tentang makanan yang betul untuk memberi khasiat kepada diri mereka. Waktu makan akan bermula tidak lama lagi. Menu hari ini ialah ayam goreng, nasi putih dan labu siam. Untuk buah-buahan, mereka boleh membawa apa sahaja yang mereka suka. Data menunjukkan penekanan terhadap makanan berkhasiat dari usia muda boleh memberi manfaat. Pada tahun 2012, satu kajian mendapati bahawa hampir 35% kanak-kanak kecil di Bojonggede mengalami gangguan pertumbuhan. Sebahagian besar merupakan pertumbuhan terbantut. Tetapi menurut tinjauan status pemakanan Indonesia 2024, daerah Bogor telah berjaya mengurangkan kadar pertumbuhan terbantut kepada 7.59%. Ia bukan penekanan kepada pemakanan sahaja. Sebagai Ketua Jabatan Kesihatan Kanak-Kanak Bersepadu ROS di Bojonggede, Puan Nur Hikmah yang juga ahli pergerakan kebajikan keluarga kampung itu berkata, adalah penting untuk membiasakan ibu bapa dan kanak-kanak dengan konsep pemakanan sihat supaya tabiat yang mereka bentuk akan kekal konsisten. Pembiasaan untuk anak-anak semuanya sih. Kalau kita kan sudah terbiasa, sekolah pun karena kita sudah ada. Kalau untuk sekolah lain paling ya mungkin ya sangat membutuhkan. Sedang kanak-kanak di Prasekolah Sihat Ceria menikmati program sekolah mereka sejak 2014. Di Bandar Bogor pula, kaki tangan dapur dari Unit Perkhidmatan Pemenuhan Nutrisi atau SPPG mula bekerja seawal 2 pagi. Mereka memasak nasi, makanan berprotein dan pelbagai sayur-sayuran. Semuanya dijadual untuk diedarkan di Jabatan Kesihatan Bersepadu untuk kanak-kanak di kawasan sekitar. Hidangan ini adalah sebahagian daripada janji-janji kempen utama Presiden Prabowo Subianto
untuk program hidangan berkhasiat percuma di seluruh negara. Ini proyek yang sangat besar, tidak ringan, fisiknya tidak ringan. Tapi saya jamin dananya ada. Ya. Saya jamin dananya ada untuk semua anak-anak Indonesia makan. Dan yang sudah tidak perlu makan ya nggak apa-apa. Beri jatahnya kepada yang perlu. Indonesia mempunyai indeks pembangunan manusia yang rendah. Secara purata, hanya 53% tenaga manusia boleh menjadi produktif dengan pendidikan yang mencukupi dan kesihatan yang baik. Ini telah menjejas daya penghasilan, inovasi dan pertumbuhan ekonomi negara itu. Persepsi di luar sana yang mungkin melihat bahawa di Indonesia ini dari segi sumber manusia ini tidak begitu baik, justru mereka tidak datang dan mereka tidak memberikan investment yang penting ya untuk itu, kerana mereka merasakan bahawa kualiti pendidikan itu sangat rendah. Presiden Prabowo sememangnya mahu projek ini berjaya, memandangkan ia adalah antara projek utama beliau sejak menjadi Presiden Indonesia tahun lalu. Kalau dilihat dari segi demografi Indonesia itu sangat berpotensi besar. Tapi dari pihak dalaman pula, ya, jika tiada keyakinan terhadap sistem domestik di Indonesia, mereka merasakan bahawa ada peluang-peluang lebih besar di sana. Yang kita lihat bahawa kadang-kadang mereka harus keluar negara. Dan kadang-kadang bila mereka keluar negara, mutu pekerjaan itu mungkin bukan PMET, ya, tapi mungkin bergaji rendah. Memastikan bahawa persepsi ataupun secara realitinya, ya, mutu daya manusia di Indonesia itu dipertingkat, saya fikir ia boleh mengubah persepsi di luar dan juga dalaman di Indonesia. Dilancarkan pada Januari tahun ini, projek itu bertujuan meningkatkan mutu sumber manusia Indonesia secara strategik untuk jangka panjang. Indonesia pada 2045 nanti mau nggak mau harus jadi negara maju. Kalau Indonesia nggak jadi negara maju, maka Indonesia akan terjebak di middle income trap. Dan kita nggak mau kemungkinan yang kedua, kita mau kemungkinan yang pertama. Dan untuk mencapai kemungkinan yang pertama itu, kita harus memiliki SDM yang cerdas, kita harus memiliki SDM yang sehat, kita harus memiliki SDM yang tangguh. Dan ini mau nggak mau harus dimulai dari asupan gizi. Walaupun kadar kekerdelan di Indonesia agak membimbangkan, ia telah merosot dari 30.8% pada 2018 kepada 21.5% pada 2023. Sasaran untuk 2025 adalah untuk mengurangkan lagi angka tersebut kepada 18.8%. Sebelum itu, beberapa cabaran perlu diatasi. Biaya program makanan percuma yang dimulakan awal tahun ini telah meningkat 2 kali ganda. Pihak berkuasa juga berdepan dengan masalah logistik dan keselamatan makanan. Matlamat utama mendapatkan penyertaan 83 juta penduduk menjelang 2029. Dapatkah Indonesia melakukannya? Pagi yang menggembirakan bagi ibu bapa ini. Mereka menerima makanan berkhasiat percuma untuk anak-anak mereka. Data mereka telah dikumpulkan terlebih dahulu. Makanan disediakan untuk 51 orang kanak-kanak, 17 ibu yang menyusu dan seorang wanita hamil. Semuanya merupakan penerima makanan percuma sewaktu fasa percubaan program ini. Kadang bertanya kan, Bu kapan lagi? Sementara kita juga kan menunggu dari sana. Kalau dari sana ada info lalu kita infokan di grup. Kalau saya sih bagus kalau berlanjut sih ya. Selepas menantikan giliran di Jabatan Kesihatan Bersepadu Kanak-kanak Kejiranan itu, ibu bapa menandatangan untuk membawa pulang makanan percuma untuk dimakan. Yang pertama mungkin anaknya rada susah makan ya. Terus yang kedua juga ya mungkin menu-menu untuk sehari-harinya itu ya yang rada-rada susah. Saya khawatir sih ya, soalnya Kalila kan berat badannya kurang. Dengan adanya program ini ngerasa terbantu banget. Program ini disasarkan kepada kanak-kanak kecil, kanak-kanak sekolah, pelajar sekolah berasrama Islam, wanita mengandung dan ibu yang menyusukan anak. Jiran Ipah, Yola Gustiana sedang mengandung anak keduanya. Tetapi ini adalah kehamilan pertama dia menerima makanan sihat secara percuma. Karena kan
kan saya kurang juga sehat ya, pola hidupnya ya, pola makannya juga, nutrisinya juga lebih terlihat juga, ada buah-buahnya juga, sayuran juga dapat semuanya sih. Di Jakarta pula, kanak-kanak sekolah makan tengah hari dengan penuh selera. 380 pelajar dari grade 1 hingga 6 di sekolah ini menerima hidangan berkhasiat percuma. Ada nasi, kacang panjang, tahu, ayam dan buah-buahan. Saya melihat itu anak-anak sebelumnya kalau upacara sering sakit, ya. Sering pusing. Sekarang setelah program gratis ini selama 2 bulan yang saya rasakan anak-anak sudah hampir jarang setelah upacara itu mereka ngeluh pusing dan sebagainya. Sangat bermanfaat, membantu sekali, khususnya anak-anak yang kategori menengah ke bawah. Walaupun mendapat sambutan positif daripada masyarakat, pelbagai kebimbangan timbul sejak pelancaran program itu hampir 3 bulan yang lalu. Seperti isu keselamatan makanan, jangkauan sasaran dan keuangan. Makan bergizi ini secara fisik tidak mudah untuk segera ke seluruh rakyat. Untuk itu saya, Prabowo Subianto, Presiden Republik Indonesia, saya minta maaf kepada semua orang tua, kemudian semua anak-anak yang belum menerima. Tapi saya yakini bahwa tahun 2025, akhir 2025, semua anak Indonesia akan dapat makan bergizi. Kes-kes keracunan makanan juga telah mencemarkan pelancaran program tersebut. Pihak berkuasa mengatakan mereka akan menilai mutu dan kebersihan makanan untuk memperketatkan piawai prosedur. Pakar pemakanan Dr. Tan Shot Yen mengatakan, walaupun semua orang mahu menyokong program itu, pelancarannya terlalu pantas. Even the book of petunjuk teknis, the technical book, is developed. It is ready by December in 2024. So within few weeks, everything should get ready. So for me, wow, the socialization of this program is very scarce at the grassroots. We have to assess the preference of the children's eating behavior. If we say that this is a good food, it is a well-balanced food, they have to finish. But if they are not ready to accept, oh, what kind of food is that? So of course, there are going to be food waste. Terdapat juga kebimbangan terhadap bertambahnya bajet program itu. Sebanyak $4.5 bilion Amerika daripada belanjawan negara diperuntukkan untuk tahun ini pada mulanya. Matlamatnya untuk melaksanakan program makanan itu sepenuhnya dalam tempoh 5 tahun akan datang. Disasarkan kepada 83 juta rakyat Indonesia menjelang 2029, kini belanjawan tersebut telah meningkat lebih 2 kali ganda. Pemerintah akan menyuntik lagi $6 bilion Amerika melalui pemotongan belanjawan untuk mencapai sasaran itu tahun ini. Terjadi defisit 31,2 triliun rupiah untuk posisi akhir Februari atau ini sebesar 0,13 dari PDB. Buat kali pertama sejak 2021, Indonesia mencatatkan defisit belanjawan pada bulan Februari. Ini disebabkan penurunan 2 angka dalam pendapatan negara sekaligus meletakkan tumpuan pada program-program populis Presiden Prabowo. Sedang pelaksanaan program makanan berkhasiat percuma itu terus berkembang, pegawai-pegawai terus memantau operasi. Mereka semakin merasakan tekanan untuk melaksanakannya dan melakukannya dengan betul. Tantangan terberatnya adalah dalam hal penyiapan infrastruktur. Target kita adalah 1, pemenuhan kalori. Yang kedua adalah pemenuhan komposisi gizi. Yang ketiga adalah aspek higienisnya. Yang keempat adalah keamanan pangannya. Dengan lebih 280 juta orang dan 17,000 pulau, melaksanakan program ini di seluruh negara bukanlah tugas yang mudah. Pihak pemerintah Indonesia bagaimanapun optimis program ini akan membantu memerangi masalah kekerdilan. Kita pastikan nanti ada monitoring dan evaluasi. Untuk memastikan kita ketemu lagi mungkin 3 bulan, paling lambat 6 bulan ke depan. Nah, nanti bisa kita melihat treatment yang kita berikan, gimana nanti tinggi badannya, berat badannya nanti kelihatan. Itu kelihatan ketika ditambah asupan gizi bagi yang memang sebabnya asupan gizi, termasuk ibu hamil. Singapura turut berdepan dengan isu nutrisi di kalangan kanak-kanak pada tahun 70-an. Skim susu sekolah dilancarkan pada 1974
dengan tujuan menambah pengambilan nutrisi di kalangan kanak-kanak. Susu kotak dijual pada harga dimampui umum dan diberi secara percuma kepada murid-murid yang memerlukan. Namun program tersebut dihentikan pada tahun 1988 kerana menyumbang kepada masalah kegemukan di kalangan kanak-kanak. Program yang dilaksanakan di Indonesia lebih menyeluruh, merangkumi bukan saja minuman, malah pemakanan hidangan tengah hari kanak-kanak. Program itu lebih menyeluruh kerana ia menuntut pada keperluan rakyat Indonesia buat masa ini. Cuma sekarang ini adalah kos lepas daripada program ini. Ya, ada yang mengatakan ini satu program yang sangat mahal kerana kesannya itu tidak begitu jelas. Ya, dan kesannya itu memakan masa. Ya, program yang sangat mahal dan apakah yang harus diberi laluan dalam aspek ini. Mungkin pembiayaan bagi projek-projek lain harus dihentikan seketika untuk memastikan bahawa program ini berjalan lancar. Program makanan berkhasiat percuma ini dilaksanakan secara berperingkat. Setakat ini, ia dilaksanakan di seluruh 38 wilayah Indonesia. Bilangan unit perkhidmatan dapur juga bertambah. Pemerhati mengatakan pihak berkuasa akan mendapat manfaat dengan pelibatan yang lebih mendalam bersama golongan pakar. Ini berpotensi untuk mengembangkan lagi program demi menjadikan Indonesia lebih baik pada masa hadapan. Dalam kisah SG selepas ini, seorang doktor menyumbang bakti menyertai bidang perubatan di pertengahan kerjaya. Beliau menjalani laluan berbeza untuk mencapai cita-cita.